Ya, sementara di Johor yang turut dilanda musim panas, pembenihan awan dijangka dilakukan awal bulan depan. Paras air di 16 empangan dan kawasan tadahan seluruh negeri itu setakat ini masih berada dalam keadaan memuaskan dan di atas paras amaran. Exco Perdagangan Antarabangsa, Pelaburan dan Utiliti Jimmy Puah WC dalam satu kenyataan berkata, pemantauan dilakukan di kawasan yang mempunyai kepadatan penduduk serta terlibat dengan projek pembangunan. Menurut beliau, pemantauan terperinci dijalankan terhadap paras muka sau empangan dan sungai dalam tempoh dua minggu ini bagi mengurangkan gangguan bekalan air menjelang sambutan Tahun Baru Cina. Sejak awal bulan ini, Johor hanya menerima purata hujan sebanyak 150 mm sehingga 400 mm dan dijangka berterusan sehingga Mac depan.